Assalamualaikum dan hai semua ke MG3 Hub. So hari ni Zik nak ajar macam mana korang boleh hilangkan watermark korang dengan apa yang Zik pakai. Dan ni memang Zik paling puas lah, produk paling puas, sebab Zik dah banyak pakai banyak benda yang macam Rain Act tu semua. Tapi Zik ada sebab kenapa Zik pakai produk ni. Jadi macam mana korang nak tukar daripada nampak watermark macam ni dan air dia tak repel kan, daripada macam ni, dan selepasnya korang akan nampak dia jadi macam ni. So korang boleh tengoklah kat sini dia punya air watermark dia ada kan. Okay, bahan-bahan yang Zik gunakan adalah tiga benda ni. So Zik akan linkkan kat Shopee berapa harga dia dan dekat mana korang boleh beli. Tak silap Zik, tiga benda ni harga dia dalam RM80 lebih. Dia mahal sikit tapi memang puas hati sebab Zik dah pakai lebih 6 bulan. Yang ni, Glacor ni lebih 6 bulan. Yang ni Zik pun nak try dan Zik akan tunjuk macam mana korang punya feedback dia, macam mana dia punya ni dan penggunaan dia. So beli tiga ni memang Zik puas hati lah. Zik tak pernah pakai benda lain dah selain daripada tiga ni, sebab kita mula-mula ada glass plus refresh ni. Glass plus refresh ni memang hilangkan watermark dengan kesan yang kuat lah. Nanti bila korang tengok nanti, dia akan buat macam cermin korang tak ada watermark langsung. Nanti bila air pun, dia macam air tu semua seamless je. Memang tak ada bintik-bintik langsung. Nanti kalau korang dapat tengok nanti, Zik tunjukkan macam mana dia punya effect dia bila pakai glass refresh. Lepas tu yang ni Zik tak pernah pakai, Zik akan cuba. Tapi Zik akan tunjukkan dia punya water repellent dia macam mana lah. Yang ni digunakan untuk kamera belakang dengan side mirror sahaja. Jadi korang jangan gunakan dekat cermin besar-besar lah, sebab yang ni dia spray dan tak yalak. Jadi yang ini yang selalu Zik pakai, memang puas hati dan tak pernah lagi lah tukar benda-benda lain. Zik pernah pakai produk-produk lain dan banyak-banyak. Dia ada yang elok, memang ada yang elok. Tapi bila kita laju tu, kita pakai wiper akan mudah keras tau. Dia macam kesat, dan bila korang pakai wiper dia akan bunyi. So Zik pakai yang ni, bila pakai buat wiper pun laju-laju memang takkan ada bunyi. So memang Zik puas hati lah dengan benda ni. Dan insyaAllah Zik akan tunjuk macam mana dia punya efek dia bila buat wiper laju. Sebab ada orang pakai macam Zik pernah pakai dulu produk Rain Act tu. Dia memang bagus, tapi masalahnya bila kita pakai wiper laju-laju, dia akan bunyi. Itu je lah masalah dia. Macam water yang repellent yang lain-lain pun kadang-kadang memang dia akan bunyi pada dekat wiper, dan wiper mudah kesat. Jadi bila Zik pakai benda ni, memang Zik puas hati dan tak pernah nak komplain apa-apa. So semua brand yang Zik pakai Soft 99. Jadi kita tengok macam mana proses dia untuk buat cermin korang jadi memang TikTok. Korang tak payah perlu pakai wiper dah bila bawa laju-laju pun, ataupun bawa 60km macam tu. Alright, jom. Okay, first kita akan pakai glass refresher ya. So ini glass refresher ni, dan dia punya ni warna putih lah. So bila dah warna putih macam ni, kita ratakan. Lepas tu kita sapukan dekat cermin ni. Jadi kalau nak tahu cara dia, contoh kalau korang sapukan, dia akan nampak macam, nah tengok tak, dia macam tak nak terima. Kalau maksudnya dia tindak balas, dia akan jadi macam ni. Yang ni maksudnya korang kena sental lagi. Bila korang sental, dia akan jadi macam ni. So contohnya sental je kuat-kuat, jangan risau. Nampak, dia akan jadi macam ni. So korang buat je semua satu cermin ni, lepas tu baru korang basuh. Jadi jangan risau, korang sental je kuat-kuat supaya watermark tu hilang. Alright, so inilah dia bila kita dah habis sental, dia memang akan jadi macam ni lah. So tak ada ruang-ruang bulat ke kecil-kecil macam tadi.
yang dia tak nak terima. So ni kita akan cuci dia. Korang akan nampak lah hasil dia bila kita cuci nanti. Korang tengok, ini hasil dia. Nampak tak ada air langsung macam ni. Kita tengok ni dia macam ada watermark kan. Ini tak ada, clean terus. Air dia memang fully melekat, tak ada setitik pun dekat air ni. Dia bukan sebenarnya, ni belum proses coating lagi. Jadi ini nak menandakan cermin tu memang bersih sepenuhnya. Tapi kalau korang tengok kat sini, nampak dekat sini ada sikit lagi. So korang center lah elok-elok. Lepas tu kita akan pergi step seterusnya. Okay, selepas kita dah wipe semua, kita dah lap semua cermin sampai bersih, tiba masanya untuk kita pakai gelaku ni. So gelaku ni korang apply, nanti juga akan ajar ada apply dia pusing-pusing macam tu. Dan kita biarkan dia 5 ke 10 minit. Bila biarkan 5 ke 10 minit, lepas tu kita lap. So Zik tak tunjuk, kenapa Zik tak tunjuk pakai kat kereta Zik? Sebab Zik dah pakai kat kereta Zik. So Zik try test dekat kereta isteri Zik, sebab kereta isteri Zik tak pernah buat lagi window coating. So Zik akan buat, tunjukkan result dia dekat korang. So Zik akan apply gelaku dulu dan tunjuk kepada korang macam mana nak apply gelaku ni. Bila korang nak apply, korang kena ketuk-ketuk sikit lah. Bila dah keluar air macam ni kan, nampak dah keluar air macam tu, baru kita pusingkan dia. Pusing, buat circle motion lah. Buat circle motion, dan Zik akan buat macam ni untuk semua cermin. Okay, so bila dah macam ni, korang nampak kan, dia macam dah kapur-kapur lah, debu-debu macam tu. Korang, kalau korang tak confirm lah, dia selalu korang kena tunggu dalam 5 ke 10 minit untuk dia kering. Dan bila dah kering, kalau korang macam ragu-ragu lah nak tahu dia kering ke tak, korang calik sikit. Kalau dia macam ada kesan macam ni, dia betul-betul tak, dia tak kering betul lagi. Jadi kalau nak tahu dia kering betul, korang bila korang lap pakai jari, dia akan terus tak ada kesan macam ni. Contohnya okay, macam ni. Kita try tengok eh. Nampak. Ini maksudnya dah kering. So korang boleh lap. Tu eh. Nampak. Dia tak ada kesan, dia tak ada kesan apa-apa, dia terus macam cantik je. Jadi bila dah macam ni, korang boleh lap. Alright, Zik dah settle lap. Okay, so memang shiny gila lah. Jadi korang tengok, nampak memang cantik lah, bersinar. So Zik akan tunggu ni, dia cakap sebenarnya kena tunggu dalam 12 jam, tapi Zik tengok Zik pakai sebelum ni, Zik tak tunggu pun sampai 12 jam. Zik sebab diorang kalau dekat Jepun, diorang macam sejuk, jadi diorang kena tunggu lama lah untuk betul-betul dapat perform tu. Jadi ni macam ni, Zik tunggu lah sejam ataupun 2 jam macam tu, dekat cuaca panas macam ni kan. Sejam 2 jam, lepas tu nanti Zik akan tunjuk korang result. Ni sebelah ni Zik tak buat lagi. Zik buat sebelah ni saja supaya Zik boleh tunjuk result dia, yang ni dengan yang ni. Alright. So sebelum sementara tu, kita akan buat yang gelaku untuk yang macam ni. Macam mana korang nak buat untuk side mirror ni. Okay. Alright, untuk side mirror ni, dia jenis spray tau. So korang spray je, tak payah lap. Jadi goncang dulu, lepas tu spray. Okay, dah spray sebati macam tu, biarkan dia. Dan lagi satu, pastikanlah korang bila dia dah spray kan, macam banyak-banyak air, korang terus lap lah yang bawah-bawah ni, yang mana melimpah tu kan. Korang lap, dan yang dia spray dekat sini, kita biarkan je. Nanti dia akan kering, lepas tu dia akan jadi efek yang cun lah.
Nanti dia akan spray kan, tunjuk dia punya hasil. Sebelah ni dan sebelah sana. Sebelah sana dia tak buat. Dia buat sebelah sini je untuk tunjukkan korang hasil. Alright, time untuk kita test. Okay, kita test dulu yang kita dah coating ni eh. Okay, kita test. Korang tengok. Turun macam kan air terjun. Jom kita tengok sebelah pula. Okay, kalau korang tengok sebelah ni, exit spray lagi, korang boleh nampak dia punya, dia punya bulat tenai dia tak betul-betul bulat. Maksudnya ini memang akan biarkan lama-lama dia akan jadi watermark sebab air tu berkumpul. Kalau korang tengok dekat sini, nampak air dia semua bulat cantik. Jadi ni memang takkan meninggal kesan apa-apa watermark lah, sebab bila air ni bulat, dan contohnya bila bulat ni dia dah besar, dia terus jatuh. Kalau macam ni korang boleh nampak air bulat-bulat besar ini adalah yang meninggalkan watermark. Kalau korang tengok kat sini, yang bulat-bulat ni, bulat-bulat kecil ni, dia tak menyebabkan apa-apa ni lah efek pada cermin. So benda ni memang zik puas hati lah. So ini adalah gelako yang Zik pakai, dan kita akan tengok pula side mirror apa dia punya result ni. Alright, untuk side mirror, dia cakap benda ni bila korang spray, jangan sentuh langsung. Maksudnya jangan lap. Jadi bila korang spray tu, korang biarkan je, tak perlu lap, dan biar dia kering. Macam Zik dah terlap sikit kat sini, dan Zik boleh nampak efek dia macam hilang. Sebab benda ni dia macam cerewet sikit. Dia cakap kat situ jangan lap, sebab nanti benda tu akan hilang. Jadi Zik nak cubalah, betul ke tak. Kalau tak lap, dia memang akan tak ada air. Jadi Zik akan spray, tengok. Zik spray banyak-banyak eh. Nampak? Tak ada air melekat langsung, kecuali dekat bahagian sini. Sebab apa? Zik dah lap dekat sini. So bila korang nak spray tu, korang jangan lap apa-apa eh kat sini, supaya efek dia tak, ni lah, tak hilang. Macam ni memang cun gila lah. Nampak kat sini memang tak ada apa-apa langsung. So Zik nak kena lap, nak buat balik lah. Dan Zik tak boleh nak usik benda ni pakai, dia cakap apa ni, lap pakai jari pun nanti akan hilang. So ni macam korang nak pakai bila korang dah settle semua benda, lepas tu baru korang pakai benda ni. Ok, lastly Zik nak tunjuk test pakai wiper bunyi ke tak. So macam bila hujan kan, bila kita pakai wiper dia bunyi macam ngek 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 ngek. Lepas tu Zik pun macam annoying ke kalau bunyi macam tu. So Zik akan test untuk korang buka wiper kuat-kuat, tapi dengan air yang minimum. Zik akan spray sikit air minimum, Zik akan buat wiper paling kuat, dan Zik rakam daripada dalam kereta bunyi ke tak. Ok, korang boleh nampak lah, bulat dia memang cantik lah. Nampak? Air pun turun, memang cun. Ok, Zik akan test wiper macam mana pergi dia. Alright, Zik akan test wiper yang paling laju. Ok, first ni memang tak ada apa-apa, dan boleh nampak lah air tu cunnya sekali wiper dah hilang dah air semua. Ok, so Zik akan try buat laju-laju punya wiper. So inilah bunyi dia macam ni. Korang tak perlu risau dah. Selalunya kalau Zik buat macam ni, dia punya wiper tu memang akan bunyi bising gila. Macam bunyi nyit, nyit, nyit. Sebab dia keset kan. So bila Zik pakai benda ni, tak ada bunyi langsung. Jadi itu sajalah yang Zik nak share kepada korang, apa yang Zik pakai untuk cermin Zik. Dan semoga sharing ni bermanfaat kepada korang. Sila subscribe dan share ilmu yang Zik kongsi ni kepada orang ramai, dan semoga
kita berjumpa lagi di episod yang akan datang. Ciao guys.